Dalam post yang lepas dekat YouTube channel saya, ramai yang memilih untuk saya review Samsung Galaxy A54 5G. Kenapa ramai yang nakkan smartphone ni kan? Adakah disebabkan spek dia? Ataupun disebabkan jenama dia? Samsung. Jadi disebabkan tu, jom kita nak review Samsung Galaxy A54. Hampir-hampir ke flagship, betul ke? Dengan harga RM1,869, anda boleh dapat dengan 4 pilihan warna. Macam sekarang ialah warna hitam, kita ada warna putih, kita ada warna purple dan juga kita ada warna lime. Oh, warna lime tu warna hijau dia, nampak cantik juga. Cuma bila anda beli, anda akan dapat kotak dan juga kabel sahaja. Ah, memang yang itu je diberikan. Sebab itulah dekat saya sekarang hanya ada smartphone sahaja. Sebab yang lain seseri pun tak ada. Tapi tak apa, kita akan bincang satu persatu sebelum kita membuat kesimpulan kan. Mungkin disebabkan tak ada benda tu, mungkin Samsung letak benda-benda lain. First kali, skrin dia jenis AMOLED kat sini 120Hz. Memang saya boleh katakan panel dari segi Samsung sendiri ni memang nampak cantik paparan dia. Dengan HDR10+, dan juga skrin bersaiz 6.4 inci, dia punya skrin ni okay, dia tak luas sangat tau. Dia still lagi macam ada border dekat bahagian tepi, itu yang kurang. Tapi saya suka dengan paparan warna dia yang nampak pop dekat sini. AMOLED dia memang betul-betul AMOLED yang cantik lah kat sini kan. Ya, mungkin Samsung dia optimal untuk smartphone dia je kot. Okay, tak apa. Kemudian kita nak tengok bab dia punya rekaan. Okay, smartphone ni dia tebal sikit tapi dia tak berat sangat tau. Bila anda pegang, anda akan rasa macam memang selesa untuk penggunaan sebelah tangan. Sebab skrin dia just 6.4 inci je, jadi dia tak besar pun. Dengan saiz yang agak compact macam ni, saya boleh katakan memang sedap bila anda pegang smartphone ni. Kalau pakai casey, mungkin akan rasa lebih tebal dan mungkin tak berapa best lah. Lagipun anda boleh tengok lah dekat bahagian belakang sendiri pun, dia punya rekaan kaca kan. Nampak tu, dia punya fingerprint memang akan lekat kat bahagian belakang ni. Itu yang kurang, tapi dia punya rekaan yang cantik. Walaupun sangat-sangat simple kat sini. Jadi kalau dia punya rekaan ni cantik, skrin ni cantik, macam mana buat prestasi dia? Sebab dekat Samsung ni, dia lain daripada smartphone lain. Sebab mereka ada chipset sendiri. Macam kat sini, kita gunakan Exynos 1380. Ianya ialah 5 nanometer. Dan saya sebenarnya dah lama tak guna Samsung. Bila dah berubah balik guna Samsung, saya boleh katakan mid-range dia agak terkesan. Prestasi dia agak hebat dekat sini kan. Setara dengan smartphone-smartphone mid-range yang lain. Dengan harga-harga yang lebih kurang macam tu lah. Cumanya ada satu masalah kadang-kadang bila anda tengah main sedap-sedap scroll Facebook, TikTok dan sebagainya, tiba-tiba dia akan panas seketika, sikit sekejap je. Cuma benda tu macam kadang-kadang rasa macam kurang selesa lah kan. Kalau anda guna untuk penggunaan lama, tiba-tiba rasa macam apa, panas smartphone ni, tak ada download apa pun kan, tak main game pun, dia macam tiba-tiba random jadi-jadi. Dan masalah tu rasanya macam bagi saya mungkin lah bukan major punya isu, just minor saja. Penggunaan Android yang terbaru iaitu Android 13 kat sini dan juga One UI 5.1. Okey, alang-alang tu kita bincang sikit about gaming dia. Okey, macam mana dengan prestasi Exynos 1380 ni? Anda nak tengok macam mana saya main game, anda boleh tengok, tonton dekat channel saya. Cuma secara ringkasnya saya boleh terangkan lah. Kalau anda main game-game macam yang ringan, Mobile Legends, PUBG Mobile, memang rasa semua kat sini, grafik dia pun tune kat sini, tinggi-tinggi juga grafik dia, boleh rapat kanan. Cumanya bila anda cuba untuk main game yang lebih intens, contohnya macam Genshin Impact. Genshin Impact ni kalau anda start guna medium, anda akan rasa sedikit frame drop. Tapi dia still lagi boleh main dekat sini. Itu bukanlah satu masalah. Tapi dia punya suhu dia agak panas. Suhu dia akan berlegar sekitar 42 macam tu kan. Yang mana bagi saya macam dah ada dekat area yang agak panas. Jadi bila anda main smartphone ni, anda akan rasa macam kurang sikit lah selesa dia. Dan ditambah dengan panel belakang dia ni kan, memang akan rasa lebih cepat panas kat sini. Tapi kalau tak kisah, tak ada masalah pun. Jadi bagi saya, prestasi Exynos 1380 ni kalau nak lawan dengan Snapdragon 7 Gen 1 ke, memang tak lah kot. 7 Gen 1 tu lebih better ataupun 7 Gen 2. Kalau tanya saya lah, mungkin Exynos ni dia macam lebih kurang kategori 7 series Snapdragon yang sebelum ni, 700 kan. Macam tu lah dia punya prestasi. Jadi bagi anda yang nak main game-game yang agak intense, saya mungkin kurang sarankan smartphone ni. Tapi Samsung, jangan lupa dia padu buat kamera, betul ataupun tidak? Jawapan saya betul dan juga tidak. Kenapa dah? Okey, kamera utama dia ialah 50 megapiksel kat sini. Dan saya berkatakan tangkapan, kalau anda ada tangkapan pada pencahayaan yang sangat-sangat baik, mungkin di waktu pagi, di waktu petang, ditambah dengan cahaya matahari yang terpapar dekat sini kan, memang tangkapan dia cantik.
cun sangat kat sini. Tetapi bila dah start untuk gelap-gelap dan juga dalam keadaan malam, tangkapan dia agak hancur kat sini. Mungkin punya kualiti untuk cuba dapatkan cahaya tu okey, tapi dari segi dia punya detail kat sini, dari segi dia punya noise kat sini agak ketara juga walaupun anda gunakan night mode. Dan kalau nak tengok untuk gambar yang biasa sekalipun tapi kurang cahaya pun tak berapa cantik kat sini. Tapi kamera depan dia, ha, ramai sangat yang minat Samsung sebab kamera depan, bukan sebab kamera belakang sebenarnya. Kamera depan ni ialah 32 MP dan kualiti kamera depan ni kalau nak angkat gambar selfie 05 ke apa kat sini kan memang ngam-ngam cantik kat sini. Tetapi still lagi sama masalahnya bila nak angkat gambar pada waktu malam. Itu je. Dan lagi satu, punya shutter tu agak slow sikit lah. Jadi kalau nak selfie tu macam anda kena pegang, anda kena tekan, anda kena hold sekejap supaya tangkapan anda tak lari. Macam mana pula dari segi kualiti video kan? Samsung Galaxy A54 5G ni okey tak apa tidak? Jom. Jadi inilah rakaman untuk Samsung Galaxy A54. Saya suka dengan warna dia. Kalau tengok dekat langit, warna dia memang cantik dekat sini. Warna biru dia naik kan. Jangan cuba pusing. Dan saya rasa saya nak cuba berjalan dan anda tengok adakah kawalan gegaran ni bagus ataupun tidak. Tinggalkan komen anda kat bahagian bawah. Ini ialah merupakan contoh rakaman untuk kamera depan Samsung Galaxy A54. Saya boleh katakan warna dia cantik kat sini. Macam nak tengok kamera depan ni, kualiti dia memang terbaik kat sini lah. Cuma dia agak dekat sini. Nice. Pendapat anda? Bateri. Ketahanan bateri ni bagi saya average kat sini. Dia tak terlalu laju drain ataupun dia tak terlalu tinggi drain dia. Cumanya kalau nak guna untuk penggunaan pada pagi ke lewat malam tu mungkin tak dapat kadang-kadang. Kalau setakat malam penggunaan saya lah kan, saya rasa okey je. Satu masalah dia yang saya memang tak gemar daripada Samsung pada dulu lagi, iaitu fast charging. Dia tak bekalkan fast charging sebenarnya. Dia hanya ada 25W sahaja dekat sini dan anda kena beli sendiri adapter dia. Tak ada adapter yang dibekalkan sebab saya dah bagi tahu tadi memang kabel saja yang ada dalam kotak tu. Jadi anda kena dapatkan adapter baru kat sini dan adapter anda tu mungkin tak mahal sangat lah sebab nah 25W je, bukan fast charging. Nak cakap fast charging lagi ke? 25W saja phone ni yang boleh support. Tak macam smartphone lain yang ada kat pasaran mungkin 60 ataupun 120. Nampak gayanya pengiklanan daripada Samsung ni nampak macam nak fokuskan tentang ketahanan. Contohnya macam IP67. Setakat percikan air sikit-sikit tu tak ada masalah, anda still boleh guna lagi. Jadi kepada anda yang mungkin bawa motor tengah-tengah hujan kan, tiba-tiba oh perasan, oh aku ada guna Samsung Galaxy A54 5G. Jangan risau, smartphone anda still lagi selamat selagi tak menyelap. Mungkin boleh menyelap 1 meter dalam masa 30 minit. Tips untuk anda tak rasa macam ada lagi ataupun anda tak nak rasa padas kat sini ialah anda kena selalu clearkan RAM. Itu sahaja. Ini tak ada macam tips-tips yang pelik-pelik kat sini. Jadi secara kesimpulannya, macam mana Samsung Galaxy A54 5G ni? Adakah saya boleh recommend kat anda? Okey, saya recommend kepada anda yang mungkin sukakan kamera Samsung pada dulu lagi, tambah-tambah kamera depan yang agak cun tu. Kemudian kedua, dia punya design yang cantik. Dan yang ketiga, bab dia punya screen. Screen dia pun cantik kat sini. Nak kata pengalaman gaming, kalau anda just guna untuk gaming yang casual macam ML ataupun PUBG tadi, yes, yang ini still lagi berbaloi. Tapi kalau anda mencari sebuah smartphone yang lebih berat kepada gaming kan, ataupun lebih anda rasakan macam nak performance bukan smartphone ni, anda boleh cari banyak lagi smartphone yang ada kat pasaran tu dengan harga macam ni, RM1,899. Ingat, apa tujuan anda untuk beli smartphone? Itu yang penting. Apa pula pendapat anda kan? Saya nak tahu juga. Sebab iyalah, kita ada pendapat sendiri. Apa kata anda tinggalkan komen anda dekat bahagian bawah. Dan macam-macam, jumpa like, subscribe dan share. Terima kasih. Jumpa lagi.